Bermula esok sehingga tamat tempoh Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB, maksimum 30% pekerja sektor awam sahaja dibenarkan berada di pejabat. Ini dilakukan sama ada secara penggiliran atau sepenuh masa agar kehadiran mereka di pejabat pada kadar minimum sepanjang tempoh PKPB dikuatkuasakan. Menurut Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam Tan Sri Muhammad Hairul Adib Abdul Rahman dalam satu pekeliling, ketua-ketua jabatan perlu memastikan pegawai di peringkat pengurusan dan pentadbiran yang tidak diperlukan bekerja dari pejabat untuk bekerja dari rumah. Bagaimanapun, arahan kehadiran bertugas ini terkecuali kepada penyampaian perkhidmatan-perkhidmatan penting yang ditentukan oleh ketua jabatan selaras dengan surat edaran JPA. Tambah Muhammad Hairul, semua aktiviti bersemuka, mesyuarat, perbincangan atau latihan akan dilakukan secara dalam talian sepenuhnya semasa tempoh berkenaan. Arahan itu juga dipanjangkan kepada semua perkhidmatan negeri, pihak berkuasa berkanun dan pihak berkuasa tempatan yang dikenakan PKPB. PKPB berkuatkuasa di seluruh Sabah mulai 13 Oktober hingga 26 Oktober, manakala di Kuala Lumpur, Selangor dan Putrajaya dan Labuan bermula 14 Oktober hingga 27 Oktober. Ia bertujuan mengekang penularan wabak COVID-19 yang semakin meningkat selepas pilihan raya negeri Sabah yang lalu.